kan ya. Okey. Okey, belah sana dulu. Hmm. Okey. Dekat sini ada ambient dengan cool. Mhm. Atas sekali lampu low water. Okey. Lampu low water tu menyala untuk sekarang, maknanya mesin tak ada air. Hmm. Bila mesin ada air, lampu dia terbakar. Okey. Jadi ambil senang. Tengok lampu ni ada. Mm-hmm. Tak boleh pakai. Oh, tak boleh. Yeah. Kotlah ada titisan terakhir ke, try luck ke. Tak boleh. Memang tak ada. Okay. Memang tak boleh. So nak pakai kena tunggu padam dulu. Kemudian kalau nak pakai sejuk kena tengok dia suhu lah. Suhu air sejuk ada kat 3 dot. Kalau betul-betul dah sejuk, 3 dot nyala. Kemudian boleh pilih air. Cara nak pilih air, tengok apa kita nak. Contoh air sejuk. Fresh juga. Bila kita tekan ni, air keluar. Okay. Tapi bila kita nak stop, UV light ni dia akan berhenti suhu. Okay. Dia takkan ikut air tadi. Lebih kurang 10 minit ke 15 minit baru dia padam. Oh, okay. Okay, sama juga biasa. Function dia setakat nak bagi terang tu aje lah. Tak, ini gila lah. Maknanya dia turun air kat sini pun dia orang protect juga lah daripada minuman. Boleh? Okay. Okay, dekat bawah ni tahap air yang keluar. Sama macam petik lama. Kat sini ada 250ml, 500, 1000 dengan continuous. So kita punya default setting dekat 250ml. Tekan sampai 250, stop ni. Okay. Kalau nak lebih, 500. Okay. Lebih lagi 1000. Itu berjak-jak. Oh, sampai habis. Boleh? Boleh. Okay. Kena tiba kan? Dekat belah panas pula. Okay, belah panas ni dekat sini sama juga low water Celsius dengan tahap air yang keluar. Sekarang ni default setting dia 50 darjah Celsius, 250ml, stop dulu. Okay. So kalau macam ni nak tukar. Ini cara minum eh. Okay. Dekat sini. Dia pilih dekat sini. Tukar suhu dulu. 60-70 Okay. Contoh nak 80 lah. Nak bagi banyak lagi air daripada 250ml kan. Sama juga sampai dia pilih. Tengok dia. Okay. So kalau macam ni kita tekan. Okay. Air keluar 750ml. Suhu dia 80 darjah Celsius. Boleh? Okay. Okay. Kalau yang nak buat tadi tu kan. Yang nak buat nak buat favourite tu. Ya. Kat sini ada ABC. ABC default lah ya. Kalau macam nak B contoh, pilih sini tu. Sama. Kurangkan sikit. Ni lebihkan sikit. Okay. Confirm kan? Sentuh kat B ni lama-lama. Lama. Oh, macam setting radio station. Ya, sinar. Era. C sama lah. Kita berdekat. Tapi saya dah pakai manual lah. Sebab kita kan jadi. Sebab dekat sini betul-betul air duduk penuh. Baru dapat. Kalau macam sana akan ambil air banyak. Air sejuk contoh macam ni, air panas dia kan. Dia nak dapat 80 mungkin tak dapat. Sebab air tak berapa nak sejuk. Campur dengan air tu panas. Boleh? Boleh. Okey. Kat sini ada satu kunci ni. Chilock. Takut budak-budak main. Sentuh dia sini lama-lama. Ada keluar lampu kan. Tak boleh. Lama-lama baru boleh. Mak air tak ada. Boleh? Kat bawah ni pula light sensor echo berkaitan. Macam tadi cerita, bila echo ni on, light sensor jalan. Light sensor jalan maknanya kalau mesin duduk kat bawah, lampu tak ada cahaya kan. Gelap tu semua kan. Dia akan pergi ke echo mode. Dia akan jalan slow sikit bagi sebenarnya. Kalau tak nak pakai, tekan lama-lama sampai lampu echo tu padam. Ini kita pakai lah. Okay. Dua button bawah ni cool dengan hot on off. Kalau tak nak pakai panas, tak nak pakai sejuk, tak boleh off. Okay. Contoh tak nak pakai sejuk kan. Akan tekan button cool ni sampai 3 punya dot punya lampu ni padam. Nampak? So kompresor tak jalan, akan ambil air, akan tekan sejuk. Air keluar tapi air tak sejuk. Boleh? Room temperature. Ya, ini sepatutnya tak ada tekan apa-apa. Takut orang saya tekan je lah. Kan? Okay. Kalau panas sama tak? Sampai 90 ni hilang. Okay. Okay, macam biasa lah. Cabut macam yang sama lah. Okay, lepas tu, boleh? Okay, boleh.